jadi juara. Bermani darah hamba sahaya. Andai lawan tak mampu bersuara, Akhir kata, Mia yang punya. Bijak berbudi. Tegas berpunca. Majulah ke hadapan. Hayya ilal amam. Inilah peringkat akhir Bahas 4PM 2023 bersama pengacara anda, Syira Jusni. Wah, selamat malam dan salam sejahtera kepada semua. Anda sedang menonton peringkat akhir Bahas 4PM 2023. Berikan tepukan. Wow. Inilah usaha tahunan yang dianjurkan oleh 4PM untuk memupuk penghargaan dan penguasaan bahasa Melayu dalam kalangan generasi muda. Sebagai salah satu program teras 4PM, Bahas 4PM dianjurkan bukan hanya untuk mempromosikan bahasa ibunda, malah memupuk kemahiran pemikiran kritis dan inovatif untuk memacu pembangunan belia Melayu Singapura. Sejak perasmian Akademi Bahas 4PM pada tahun 2016 sehingga kini, pertandingan ini merupakan satu-satunya siri perbahasan Melayu di peringkat nasional yang dianjurkan untuk pelajar-pelajar Singapura. Berikan tepukan. Wow. Dan 4PM begitu sinonim ya dengan usahanya dalam mewujudkan komiti belia yang berkepemimpinan. Melalui Bahas 4PM, munculnya ramai belia Melayu yang kini berani mengemukakan serta mempertahankan pandangan mereka secara meyakinkan. Satu pencapaian yang sangat membanggakan, malah lebih bermakna kerana tahun ini juga merupakan ulang tahun 4PM yang ke-75. Dirgahayu 4PM ya. Sebelum kita membuka gelanggang perbahasan, izinkan saya mengalu-alukan kehadiran tetamu kehormat Menteri di Pejabat Perdana Menteri dan Menteri Kedua Pendidikan Merangkap Ehwal Luar, Dr. Muhammad Maliki Osman. Juga yang di-Pertua 4PM, Encik Nasar Muhammad Zin. Dan pengurusi bersama Akademi Bahas 4PM, Encik Kamal Ashraf. Majlis juga merakamkan penghargaan di atas sokongan kepada Jawatan Kuasa Pembelajaran dan Penggalakan Penggunaan Bahasa Melayu MLLPC. Dan tidak lupa juga kami alu-alukan kehadiran panel penilai dan juga para penonton sekalian. Patah atap kerana bulu, atap dijalin dengan tali. Patah sayap bertungkat paruh, namun undur pantang sekali. Kini apa kata kita persilakan para finalis Bahas 4PM 2023 untuk ke pentas. Pasukan Politeknik Mia diwakili oleh pembahas pertama Nur Ifka binti Hazli. Pembahas kedua Dian Permata Putri binti Marzuki. Pembahas ketiga Nur Aisyah binti Jofri. Dan pembahas simpanan Muhammad Akif Taruna. Pasukan Madrasah Al-Sagof Al-Arabiah pula diwakili oleh pembahas pertama Irsalina binti Juzaidi. Pembahas kedua Amira binti Muhammad Laili. Pembahas ketiga Hadijah binti Mazalan. Dan pembahas simpanan Juraida binti Isha. Wow. Baiklah, dipersilakan mengambil tempat masing-masing. Silakan. Tanpa berdengar lagi, ingin saya persilakan pengerusi Majlis Peringkat Akhir Bahas 4PM 2023, Khairuddin Sahrul. Terima kasih Syira. Dan terima kasih 4PM kerana memberikan saya peluang sekali lagi untuk menggalas tanggungjawab sebagai pengerusi Bahas Peringkat Akhir buat malam ini. Dan ingin saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat menyambut ulang tahun yang ke-75 kepada 4PM, Dirgahayu 4PM, dan semoga usaha untuk terus memupuk jiwa kemasyarakatan dan juga sifat kepemimpinan di kalangan belia akan terus berlanjutan. Baik, malam ini merupakan
saat yang genting dan penting bagi dua institusi di mana pasukan-pasukan mereka berjaya mara ke peringkat akhir. Dan sebelum gelanggang perbahasan dibuka, izinkan saya untuk mengongsi format dan juga skema penilaian bagi bahas malam ini. Setiap pembahas diberi masa seperti berikut. Pembahas pertama, 7 minit. Pembahas kedua, 6 minit. Pembahas ketiga, juga 6 minit. Hujahan berapi, 2 minit 40 saat. Dan penggulung pasukan, 4 minit. Setiap pasukan bebas untuk memilih siapa pembahas bagi pusingan-pusingan penggulung dan juga hujahan berapi, asalkan setiap pembahas tidak berbahas lebih daripada 2 kali. Dan penggulung dan pembahas bagi pusingan hujahan berapi tidak dibenarkan untuk membentangkan isu baharu dan tiada pencelahan dibolehkan semasa pusingan-pusingan yang telah saya maksudkan tadi. Pembahas digalakkan untuk mencelah seberapa banyak yang mungkin untuk merancakkan lagi perbahasan. Asalkan loceng pertama belum dibunyikan. Loceng pertama sebanyak sekali akan dibunyikan sekali seminit sebelum masa tamat untuk berhujah, dan 2 kali seperti ini menandakan yang tamat sudah masa untuk berhujah. Tiada markah akan diberikan untuk hujahan-hujahan yang diberikan selepas tamat masa yang diperuntukkan. Skema permakahan pula adalah seperti berikut. Bagi prestasi pasukan, berikut ialah bahagian yang diberikan perhatian. Bahasa dan gaya, isi, hujahan berapi, penggulung dan strategi. Seterusnya ingin saya memperkenalkan panel penilai kita. Ahli anggota Jawatankuasa Pembelajaran dan Penggalakan Penggunaan Bahasa Melayu, Pensyarah Kanan Kumpulan Akademi Bahasa dan Budaya Asia, Institut Pendidikan Nasional NRI, Universiti Teknologi Nanyang NTU, juga selaku Ketua Penilai Dr. Saedah Buang. Ahli Majlis Penasihat Bahasa 4PM, Pensyarah di Kumpulan Akademi Bahasa dan Budaya Asia, Institut Pendidikan Nasional NIE, Universiti Teknologi Nanyang NTU, Dr. Rosalina Rawi. Zamil, Penyelidik Institusi Pengajian Dasar IPS, Sekolah Dasar Awam Lee Kuan Yew, Universiti Kebangsaan Singapura, Dr. Muhammad Syamsuri Johari. Ketua Pengarah Jabatan Keselamatan Siber dan Operasi Teknologi Maklumat, Dr. Anywhere, Pengerusi Lembaga Jawatankuasa Strategi Digital dan Teknologi serta Pengarah Angkatan Karyawan Islam AMP Singapura, Tuan Muhammad Nurdin Yusof Marikan. Penerbit Penyampai Berita Kanan The Straits Times, Duta Bahasa Tuan Haryanto Diman. Melalui bahas dan juga program-program yang dianjurkan untuk membangunkan, memperkasakan belia dalam masyarakat Singapura ini, 4PM telah membina sebuah komuniti belia yang proaktif untuk menjiwai semangat kemasyarakatan dalam kalangan belia. Untuk meraihkan dan memberikan penghargaan sempena ulang tahun 4PM yang ke-75, apa kata kita dengarkan perkongsian dari pelapis kepimpinan generasi muda Encik Kamal Ashraf. Sejak penubuhannya pada tahun 1948, 4PM telah menjadi wadah pembangunan belia. 4PM berwawasan untuk melahirkan komuniti belia yang berani membentangkan dan mempertahankan pandangan mereka dengan penuh keyakinan. Para belia diberi peluang untuk turut serta dalam merancang dan mengendalikan kegiatan serta menyumbang idea dan kemahiran mereka. Pendedahan seperti ini bukan sahaja merangsang jiwa kemasyarakatan, malah memperkasa belia untuk menyumbang tenaga kepada masyarakat dan mengasah kemampuan pemimpin. Usaha ini penting untuk memastikan kesinambungan kepemimpinan dan melakarkan hala tuju persatuan. Kini, 2/3 daripada anggota Jawatankuasa Pentadbir yang menerajui pucuk kepemimpinan 4PM terdiri daripada aktivis muda. Semoga terus maju jaya, bersatu dan berkhidmat. Dirgahayu 4PM!
bertempat di Maktab Rendah Anglo-Chinese pada 15 Julai yang lalu. Peringkat separuh akhir Bahas 4PM 2023 menyaksikan 4 institusi beradu taji untuk melayakkan diri di dalam peringkat akhir. Dalam pusingan pertama, pasukan dari Maktab Rendah Tampines Meridian telah ditemukan dengan pasukan Madrasah Al-Sagof Al-Arabiyah yang memiliki reputasi cemerlang dalam arena perbahasan. Madrasah Wak Tanjung Al-Islamiyah pula berentap dengan pasukan dari Politeknik Ngee Ann dalam persaingan yang amat sengit di dalam pusingan yang kedua. Akhirnya, pasukan-pasukan dari Madrasah Al-Sagof Al-Arabiyah dan Politeknik Ngee Ann berjaya menundukkan pihak lawan masing-masing untuk mara ke acara kemuncak pertandingan akhir Bahas 4PM 2023. Institusi manakah yang bakal menguasai gelanggang dan sekaligus merangkul gelaran juara pada tahun ini? Kita nantikan bersama. Kita bertemu dalam peringkat akhir Bahas 4PM 2023 dan telah pun anda saksikan perjalanan pasukan-pasukan yang berjaya ke peringkat ini, Politeknik Ngee Ann dan juga Madrasah Al-Sagof Al-Arabiyah dan Maudu pada perbahasan. Malam ini, teknologi digital berjaya mengeratkan hubungan sejagat. Baik, kita akan buka gelanggang perbahasan. Sebelum itu, apa kata kita kenali dahulu pembahas-pembahas pertama daripada kedua-dua pasukan. Saya Ifka bangkit berdendam, akan cendekiawan menampil juara. Jangan resah, jangan gelisah, tak akan menyerah. Gelanggang perbahasan dibuka. Saya menjemput pembahas pertama dari Politeknik Ngee Ann, Nur Ifka binti Hasli. Dipersilakan. Bila gajah berganding bahu, pelandu berpesta di tengah-tengah. Uca asa-asa menyeru bila tiba terpinga-pinga. Salam sejahtera kepada tetamu terhormat Menteri Dr. Maliki Osman, para juri Arif lagi bijaksana, tuan pengurusi, pihak penyanggai disegani dan warga dewan sekalian. Maudu perbahasan pada malam ini adalah teknologi digital berjaya mengeratkan hubungan sejagat. Bergerak selaku pecara pertama, izinkan saya untuk memberikan penarifan bagi kata kekunci Maudu pada hari ini. Menurut pengkaji Kelly Johnson daripada Universiti Wollongong, frasa teknologi digital bermaksud alat, sistem dan peranti yang boleh menjana, mencipta, menyimpan dan memproses data. Ia melibatkan keupayaan mikroproses yang diprogramkan untuk melaksanakan pelbagai fungsi memproses data. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, perkataan berjaya bermaksud memperoleh kemenangan, mencapai kemajuan dan berhasil. Perkataan mengeratkan pula bermaksud menjadikan rapat persahabatan dan perkaitan. Perkataan hubungan pula bermaksud kaitan dan pertalian. Definisi konseptual bagi berjaya mengeratkan hubungan merujuk kepada jurang didapatkan antara beberapa pihak. Yang jauh semakin rapat ataupun yang sudah rapat semakin menjadi rapat. Akhir sekali bagi sejagat pula secara literal, ia bermaksud seluruh dunia, sedunia dan antarabangsa. Secara konseptual, hubungan sejagat bermaksud hubungan universal antara manusia bersama pihak lain dan merangkumi interaksi sesama manusia dan juga manusia dengan alam. Pasti anda tertanya-tanya, apakah peranan teknologi digital dalam hal ini? Teknologi digital diperkenalkan pada tahun 1969 di mana internet dibangunkan untuk pihak lain berkomunikasi dari jarak yang jauh menggunakan sistem ARPANET. Sejak itu, teknologi digital semakin berkembang mengikut perkembangan teknologi. Kita hidup di dalam era digital di mana kami dikelilingi teknologi digital seperti telefon bijak, komputer, media digital, televisyen digital, pendidikan secara digital dan sebagainya. Ia menjadi sebahagian daripada hidup kita. Dari mula hinggakan sekarang, teknologi digital membolehkan untuk mempercepatkan proses untuk mengeratkan hubungan sejagat. Intipati perbahasan pada hari ini adalah untuk merealisasikan peranan warga dunia yang hidup di dalam fenomena global iaitu era digital. Dengan itu, kayu ukur kami yang kami telah tetapkan pada hari ini adalah selagi mana teknologi digital digunakan untuk membawa kolaborasi sedunia, selagi itu ia merapatkan jurang hubungan
hubungan sejagat. Kami akan ketengahkan 3 tunggal utama merangkumi hubungan sejagat secara holistik dengan akronim 3H. Pecadan pertama akan menghuraikan tentang hubungan antara negara. Pecadan kedua akan menghuraikan tentang hubungan antara masyarakat. Manakala pecadan ketiga akan menghuraikan tentang hubungan antara alam. Dengan itu, izinkan saya untuk mulakan dengan hujah pertama saya, iaitu hubungan antara negara. Hubungan antara negara berlangsung dari aspek politik, ekonomi dan keselamatan. Bagaimanakah teknologi digital mengeratkan hubungan sejagat antara negara? Kerjasama antarabangsa dengan penggunaan teknologi digital membolehkan negara untuk bergabung sejagat untuk meningkatkan ketersediaan, kualiti, perbandingan penggunaan statistik dari aspek e-dagang, ekonomi digital, keselamatan digital, politik digital dan juga diplomasi digital. Sebagai contoh, negara China telah melancarkan Digital Silk Road pada tahun 2015. Persilakan Puan. Maaf Puan. Pada tahun 2015 membina ekonomi digital di antara negara ASEAN melalui kabel 5G, kabel fiber optik darat dan laut, pusat data dan sebagainya. Ia terbukti dalam keberkesannya di mana ia mengeratkan hubungan di antara negara di mana China sudah menandatangani perjanjian bersama 17 negara dan mewujudkan e-dagang dua hala bersama 23 negara. Kerjasama ekonomi digital dengan dunia semakin berkembang. Kerja antarabangsa untuk meningkatkan ketahanan dan keselamatan digital, merapatkan jurang dan membolehkan sambungan tanpa halangan dan juga pertukaran maklumat. Persilakan Puan. Silakan Puan. Bukankah teknologi digital telah mendatangkan kemudaratan seperti penggunaan sistem negara? Terima kasih Puan. Tetapi jurang yang dahulunya renggang kini tetap semakin rapat. Pihak penyangga sikap idealistik untuk mengharapkan semua jurang dirapatkan. Semestinya teknologi digital masih berkembang. Mereka tidak boleh menafikan teknologi digital dalam merapatkan jurang antara negara maju dan negara membangun atau di pihak-pihak yang lain. Kepercayaan menjadi nilai yang semakin berkembang, mendorong kerjasama, interaksi harmoni dalam dunia digital dengan usaha-usaha berkolaborasi dengan kedua-dua negara maju dan merangkumi revolusi digital, membina hubungan universal dan keterhubungan antara satu sama lain. Lantas, teknologi digital telah berjaya untuk mengeratkan hubungan sejagat dari segi hubungan antara negara dengan menyambung dan membentuk rangkaian luas yang membolehkan peningkatan yang ketara dalam perkembangan ekonomi digital, keselamatan digital, politik digital dan diplomasi digital. Terima kasih dan itu mohon untuk terus mencadang. Terima kasih Nur Ifta. Pihak pencadang telah pun bermula mengurak langkah dengan pendirian yang optimistik tentang teknologi digital dan mereka telah menampilkan strategi 3H. Apa pula strategi pihak penyangga? Sama-sama kita saksikan. Dipersilakan kini daripada Madrasah Al-Saghaf Al-Arabia membuka tirai selaku pasukan penyangga Irsalina binti Juzairi. Keadaan belam melihat bintang, arah menyerlah melawan tara. Pemanis kalam selamat datang. Awal bismillah pembuka bicara. Salam sejahtera dan salam perbahasan saya ucapkan kepada pengerusi majlis, para penyanzuri yang arif lagi bijaksana, warga dewan sekalian serta pihak pencadang yang saya hormati. Warga dewan sekalian, pihak pencadang telah mendakwa bahawa teknologi digital mampu mengeratkan hubungan sejagat dari aspek negara, iaitu ianya membuat kolaborasi antara negara. Namun warga dewan sekalian, bukankah ianya telah mendatangkan kemudaratan kepada sebuah hubungan masyarakat? Sebagai contoh, penggunaan kepada negara. Maka kami mendatangkan definisi konseptual yang lebih realistik untuk difahami, iaitu terdapat dua kata kunci yang harus dipertikaikan. Pertama, berjaya. Berjaya di sini membawa maksud bahawa ianya sudah mampu membuktikan secara jelas dan nyata bahawa teknologi digital mampu mengeratkan hubungan sesama
sesama manusia di seluruh dunia. Namun warga dewan sekalian, kami tidak dapat lihat dengan jelas dan nyata kejayaan tersebut. Maka seterusnya, mengeratkan hubungan. Kami mendefinisikannya sebagai hubungan yang dapat mencapai dan memenuhi kriteria-kriteria hubungan yang sihat, iaitu lebih mengenali, lebih rapat, hubungan yang baik dan tidak berkelahi. Jikalau ianya tidak mampu memenuhi kriteria tersebut, maka teknologi digital belum berjaya mengeratkan hubungan sejagat. Selagi mana kesan-kesan teknologi digital belum mencapai kriteria hubungan yang sihat dan telah mendatangkan kemudaratan kepada hubungan sesama manusia, selagi itulah ia belum berjaya mengeratkan hubungan sejagat. Maka kami akan membuktikan perkara tersebut melalui tunggak-tunggak kami yang merangkumi akronim MIA, bukan Missing in Action, tetapi ianya masyarakat, individu dan antarabangsa. Selaku pembahas pertama, akan saya menerangkan daripada peringkat M, masyarakat, iaitu polarisasi. Kedua, pembahas kedua kami akan menerangkan dari peringkat I, individu, iaitu apakah kaitan individu dengan hubungan sejagat. Manakala pembahas ketiga kami akan membidas segala hujah pihak pencadang dan akan menerangkan daripada peringkat A, antarabangsa, iaitu hubungan sesama negara. Maka kami akan menerangkan tunggak kami yang pertama dari akronim MIA, iaitu masyarakat. Bagaimanakah teknologi digital telah membawa kepada polarisasi dalam sebuah masyarakat. Oleh itu, warga hadirin sekalian, selaku pihak penjaga, kami tidak menafikan bahawa teknologi digital memang mendatangkan kemudahan untuk kita berinteraksi dan berkomunikasi sesama manusia. Tetapi warga dewan sekalian, jikalau kita hanya bergantung kepada teknologi digital, ianya membawa kemudaratan kepada sebuah hubungan di dalam masyarakat. Dan menurut Channel News Asia pada tahun 2021, orang ramai kini, silakan puan. Anda mengatakan bahawa kamu tidak boleh menggunakan teknologi digital saja untuk mengeratkan hubungan, tetapi pihak pencadang tidak mengatakan bahawa kami harus menggunakan teknologi digital saja untuk mengeratkan hubungan, tetapi sebagai pertengahan untuk mempercepatkan proses. Tetapi warga dewan sekalian, mahu kita pada hari ini, adakah teknologi digital sudah berjaya mengeratkan hubungan sejagat? Maka saya meneruskan rentak perdebatan kita hari ini sekali lagi. Oleh itu, menurut Channel News Asia pada tahun 2021, orang ramai kini lebih terdedah kepada pemikiran yang pelbagai daripada seluruh dunia dan mereka lebih selesa mengongsikan pendapat mereka menerusi platform media sosial. Warga dewan sekalian, ianya telah membawa kepada polarisasi. Apakah itu polarisasi? Polarisasi membawa maksud pemisahan antara masyarakat disebabkan perbezaan pendapat atau prinsip dalam sebuah isu masalah. Dan teknologi digital juga telah membawa kepada ruang gema atau dengan izin Tuan Pengerusi, echo chamber, iaitu persekitaran di mana seorang mendapat maklumat atau informasi yang menguatkan pendirian mereka dan ianya mampu mencipta informasi. Kelahan puan. Maaf puan. Dan ianya mampu menyebarkan informasi yang salah untuk mempengaruhi pemikiran seseorang dalam mempertimbangkan pendapat mereka dalam isu masalah yang bertentangan dalam masyarakat. Warga dewan sekalian, pengguna-pengguna teknologi digital bukan sahaja menggunakannya untuk mengongsikan pendapat atau berinteraksi atau berkomunikasi. Mereka telah menggunakannya untuk menyerang satu sama lain. Sebagai contoh, pada tahun 2014, sekelompok aktivis Amerika Syarikat telah memulakan kempen Black Lives Matter, iaitu kita tahu ianya untuk membela nasib golongan yang telah dizalimi. Namun warga dewan sekalian, walaupun mereka punya niat ini baik, tetapi ianya telah menimbulkan lagi satu golongan, iaitu All Lives Matter, yang tidak bersetuju dan menyangkal akan pergerakan ini. Dan kedua-dua golongan ini telah bergaduh sesama sini menerusi teknologi digital. Warga dewan sekalian, maaf puan, walaupun mereka dapat mengeratkan golongan tersebut yang berpendapat seakan, namun ianya merenggangkan golongan tersebut dan golongan yang tidak bersetuju dengan mereka. Dan justru itu masyarakat seluruhnya dibelenggu
Polarisasi. Maka daripada polarisasi dan ruang gemar, ia telah mendorong sebahagian pengguna-pengguna teknologi kepada berat sebelah pengesahan atau dengan izin Tuan Pengerusi confirmation bias, iaitu kecenderungan untuk memihak kepada sebuah isu masalah yang menguatkan pendirian mereka. Maka daripada kedua-dua bukti yang saya telah menerangkan tadi, ia jelas membuktikan bahawa teknologi digital belum mencapai dan memenuhi kriteria-kriteria hubungan yang sihat dan telah mendatangkan kemudaratan kepada sebuah hubungan dalam masyarakat. Mohon untuk terus menyanggah. Sekian, terima kasih. Kalau pihak pencadang mempunyai strategi 3H, pihak penyangga mempunyai strategi bertahap-tahap MIA. Kita belum lagi MIA, kita masih lagi rasakan kehangatan perdebatan di antara dua pasukan. Kita akan lihat bagaimana pembahas kedua daripada kedua-dua pasukan akan menangkis hujah yang telah pun dikedengarkan. Tapi kita berikan mereka sedikit masa lagi. Kita kembalikan majlis kepada Syira. Silakan Syira. Terima kasih, Kai. Jadi bagaimana semua? Tadi bila saya dengar daripada pencadang tu, saya setuju. Bila pihak penyangga pula berbicara, saya pun setuju juga. Jadi saya pun pening. Jadi saya rasa kita serahkan kepada yang lebih arif lah kan. Mungkin terlalu awal untuk kami semua memilih kerana ada dua lagi pembahas dari setiap kumpulan yang masih lagi menunggu giliran mereka. Apa kata kita berehat seketika, teruskan bersama kami di peringkat akhir Bahas 4 PM 2023. Selamat ulang tahun ke-75 kepada 4 PM dan diharapkan dapat terus berkhidmat kepada masyarakat dalam membangun tamadun budaya Melayu dalam hubungannya di Singapura moden. Selamat menyambut ulang tahun yang ke-75 4 PM. Banyak kejayaan yang telah diperoleh dan pasti lebih banyak yang akan diraih. Terus berjuang. Inilah bahas peringkat akhir di antara pasukan Politeknik Ngian sebagai pencadang dan juga pasukan Madrasah Saghof Al-Arabiah sebagai penyangga. Dan maudu pada malam ini ialah teknologi digital berjaya mengeratkan hubungan sejagat. Kini masa untuk kita mendengar pula hujahan bagi pembahas kedua daripada pasukan-pasukan yang bertanding malam ini. Sebelum itu, apa kata kita kenali mereka? Fasih tujuan, namaku Permata. Nian datang merampas mahkota. Kami tak gentar dan akan terus ke hadapan. Saya persilakan kini pembahas pasukan pencadang dari Politeknik Ngian. Dipersilakan Dian Permata Putri binti Marzuki. Andai hati terpaut sudah, berlainan rambut tidak dihirau. Kibar mauduk ibarat bendera, biarpun ribut tidak dirisau. Salam sejahtera kepada semua. Izinkan saya untuk membilas kata-kata pihak penyangga. Pihak penyangga terlalu fokus kepada yang negatif dan kepada yang buruk dalam teknologi digital. Namun begitu, teknologi digital sudah mempunyai banyak bukti yang menunjukkan bahawa ia merapatkan hubungan sejagat dan ia menjadi satu platform untuk semua bersatu. Kedua, isu-isu perkauman yang dikatakan oleh pihak penyangga sudah pun wujud di luar talian ataupun di dalam talian. Dan menerusi teknologi digital, isu-isu ini dapat dicetuskan dan dapat dikesan oleh warga sekalian. Dan disebabkan ia dapat dikesan, kita dapat bersatu untuk mengatasi masalah-masalah tersebut. Jadi teknologi digital, maaf puan, jadi teknologi digital ialah platform yang amat baik dan berfungsi kerana kita dapat bersatu untuk mengatasi masalah-masalah ini. Akhir sudah sesi bilasan, maaf puan. Akhir sudah sesi bilasan, akan saya terus perjuangkan mauduk perbahasan pada hari ini. Warga Dewan pembahas pertama telah pun berhujah bagaimana teknologi digital berjaya mengeratkan hubungan sejagat dari aspek hubungan antar negara. Selaku pembahas kedua, akan saya membentangkan tunggak kedua, iaitu hubungan antara masyarakat. Menurut teori ikatan sosial oleh pakar sosiologi Travis Hershey, terdapat
4 elemen ikatan sosial yang mengeratkan hubungan antara masyarakat, iaitu keterikatan, komitmen, penglibatan dan kepercayaan. Elemen ini dapat diraih melalui budaya, advokasi, nilai yang sama dan lain-lain lagi. Akan saya membuktikan bagaimana teknologi digital berjaya untuk mengeratkan hubungan antara masyarakat dengan menguatkan ikatan sosial. Sebagai contoh, teknologi digital memainkan peranan yang amat penting dalam memudahkan proses untuk penyebaran budaya merentasi sempadan yang pada dahulunya terhad sebelum adanya teknologi digital. Saya pasti kebanyakan warga Dewan mengenali apa itu gelombang Hallyu, di mana terdapat penyebaran budaya masyarakat Korea ke seluruh dunia. Kejayaan gelombang Hallyu disebabkan teknologi digital telah pun disokong oleh Yong Jong Kim, Ketua K-pop Global dan Perkongsian Kandungan Korea, di Twitter yang menjelaskan bahawa kejayaan kandungan Korea datang daripada masyarakat global yang menggunakan rangkaian sosial seperti Twitter dan YouTube untuk menyebarkan minat mereka. Silakan Puan. Tetapi itu hanya mengetahui tentang budaya tersebut dan tidak mengeratkan hubungan sejagat. Terima kasih Puan. Namun begitu, berbalik kepada teori ikatan sosial, dengan pemahaman budaya dapat kita mengeratkan hubungan. Jadi dengan mengenali budaya Korea, ia akan merapatkan hubungan sedunia dengan masyarakat Korea. Terima kasih. Dengan menggunakan rangkaian sosial seperti Twitter dan YouTube, ia menjalinkan hubungan dalam talian lantas mengeratkan hubungan sejagat antara masyarakat. Gelombang Hallyu hanya satu antara pelbagai contoh di mana budaya disebarkan melalui teknologi digital, di mana masyarakat dari seluruh pelosok dunia dapat bersatu. Berbalik kepada teori ikatan sosial, penglibatan dalam memahami budaya luar dapat meningkatkan toleransi dan juga penerimaan antara masyarakat. Sudahan Puan. Maaf Puan. Selain daripada budaya, teknologi digital juga membolehkan untuk masyarakat daripada pelbagai negara untuk bersatu padu dengan memperkasa kumpulan untuk berhubung dan juga menyokong isu-isu sosial secara global. Warga Dewan terdapat pelbagai isu advokasi seperti Ice Bucket Challenge dan juga pergerakan Me Too. Cuba anda fikirkan, dari mana anda tahu tentang isu-isu sedemikian? Tidak lain, tidak bukan daripada teknologi digital, bukan? Silakan Puan. Tetapi warga Dewan sekalian, Me Too ini hanyalah untuk memberikan kesedaran kepada masyarakat. Ianya bukan tentang mengeratkan hubungan sejagat. Terima kasih Puan. Namun begitu, disebabkan pergerakan ini, seluruh masyarakat dari sedunia dapat bersatu untuk membantu mangsa-mangsa yang tertentu dan juga membantu masyarakat yang ditindas ataupun memerlukan suara daripada masyarakat yang harus disokong. Seperti contoh Ice Bucket Challenge, ia dapat meraih lebih daripada $220 juta hasil sumbangan daripada masyarakat sedunia. Tidakkah ia menunjukkan bahawa kesannya amat besar? Kami sudah pun membuktikan bagaimana teknologi digital dapat mengeratkan hubungan antara masyarakat. Cuba bayangkan di mana teknologi digital sebagai sebuah pokok. Tanpa pokok, di mana letaknya kelompok daun-daun. Tanpa teknologi digital, di mana letaknya kumpulan masyarakat untuk bersatu. Sekian, terima kasih. Mohon untuk terus mencadang. Terima kasih pihak pencadang, dan mereka telah cuba menegakkan hujahan mereka dengan menggunakan beberapa misalan dan cabaran yang tertentu, termasuk K-pop ya, dan drama apa pula yang akan ditampilkan oleh pihak penyanggah. Kita saksikan dan kita dengarkan. Mewakili Madrasah Al-Sagof Al-Arabia, dipersilakan Amira binti Muhammad Laili. Salam sejahtera saya ucapkan pada pihak panel juri dan warga Dewan sekalian. Tampilnya saya pada hari ini tidak lain tidak bukan untuk meruntuhkan mauduk pada hari ini, iaitu teknologi digital berjaya mengeratkan hubungan sejagat. Tetapi kami dari pihak penyanggah masih berpegang teguh dengan kayu ukur kami, iaitu selagi mana kesan-kesan teknologi digital belum mencapai sebuah kriteria hubungan yang sihat dan mendatangkan kemudaratan kepada hubungan sesama manusia, selagi itulah ia belum berjaya mengeratkan hubungan sejagat. Pihak pencadang mengatakan bahawa dengan adanya teknologi digital, ia dapat menyebarkan budaya. Tetapi ini setakat menyebarkan budaya dan ramai orang hanya mengetahui tentang budaya tersebut, dan ini tidak mengeratkan hubungan sejagat, wahai warga Dewan sekalian. Dan itu izinkan saya
membentangkan huruf I dari akronim MIA iaitu dari peringkat individu di mana ia akan mengandungi tunggak yang kedua. Tunggak yang kedua adalah teknologi digital membawa kepada pengasingan sosial. Wahai warga Dewan sekalian, dengan adanya teknologi digital, ia boleh membawa kepada pengasingan sosial kerana ramai menghabiskan masa mereka menggunakan teknologi digital seperti telefon bimbit dan media sosial sehingga akan komunikasi secara bersemuka mereka berkurangan dan akhirnya Silakan, mereka Puan. tidak ingin melibatkan diri mereka dengan orang di sekeliling. Silakan, Puan. Silakan. Namun begitu, untuk mengeratkan hubungan, ya tidak semestinya kita harus bersemuka. Dengan menggunakan teknologi digital, kita juga boleh mengeratkan hubungan dengan berkomunikasi. Terima kasih. Tetapi wahai warga Dewan sekalian, dengan berkomunikasi secara talian, ia tidak seberkesan dengan berkomunikasi secara bersemuka. Menurut Harvard Business Review, ia mengatakan bahawa berkomunikasi secara bersemuka lebih berkesan dengan 34 kali ganda berbanding dengan berkomunikasi secara talian. Oleh itu, warga Dewan sekalian, jikalau teknologi digital boleh menjejaskan hubungan antara individu, bagaimanakah ia boleh mengeratkan hubungan sejagat, wahai warga Dewan sekalian? Ramai pakar percaya bahawa dengan mempunyai akses berterusan kepada teknologi, ia boleh menghalang seseorang daripada berkomunikasi. Ramai lebih suka untuk menghantar teks ataupun menggunakan media sosial untuk berkomunikasi. Menurut Common Sense Media, terdapat 61% remaja yang lebih suka untuk menghantar teks ataupun menggunakan media sosial untuk berkomunikasi. Dan ini adalah perkara yang tidak baik, wahai warga Dewan sekalian. Kerana menurut Channel News Asia, Menteri Kedua Undang-Undang Singapura Edwin Tong mengatakan bahawa belia zaman sekarang harus berinteraksi secara bersemuka dan bukan saja di talian. Warga Singapura menghabiskan masa mereka 2.5 jam untuk menggunakan media sosial dan ini merupakan durasi yang amat lama, wahai warga Dewan sekalian. Dengan ramai menumpukan masa mereka dengan menggunakan teknologi digital, ia akan menjejaskan hubungan antara individu. Sebagai contoh, suami isteri yang sering menggunakan teknologi digital, ia akan menjejaskan hubungan mereka kerana kurangnya jumlah dan kualiti diluangkan bersama. Dan wahai warga Dewan sekalian, dan wahai warga Dewan sekalian, bagaimanakah teknologi digital boleh mengeratkan hubungan sejagat jikalau ia menjejaskan hubungan antara individu? Menurut Profesor Amy Chua, dia mengatakan bahawa manusia adalah spesies sosial dan kita berbuat secara semula jadi dan ini menunjukkan bahawa interaksi sosial amatlah penting. Bukan itu sahaja, menurut Straits Times pada tahun 2021, Perdana Menteri Lee Hsien Loong mengatakan bahawa interaksi secara bersemuka amatlah penting untuk mendapatkan persefahaman. Walaupun pada masa wabak COVID-19, komunikasi secara bersemuka terpaksa dikurangkan, tetapi berkomunikasi secara talian hanya menolong dalam aspek yang sedikit sahaja, wahai warga Dewan sekalian. Bukan itu sahaja, dengan adanya teknologi digital, ia boleh menjejaskan keupayaan untuk memahami raut wajah seseorang. Raut wajah merupakan salah satu faktor penting untuk berkomunikasi. Ia bukan sahaja bertanggungjawab untuk menyampaikan sebuah idea, tetapi ia juga bertanggungjawab untuk menyampaikan emosi seseorang. Oleh itu, wahai warga Dewan sekalian, seperti yang saya katakan tadi, bagaimanakah teknologi digital boleh mengeratkan hubungan sejagat jikalau ia menjejaskan hubungan antara individu? Oleh itu, teknologi digital belum berjaya mengeratkan hubungan sejagat kerana ia membawa kepada pengasingan sosial. Sekian, terima kasih. Mohon terus menyanggah. Terima kasih Amira dan nampaknya pihak penyanggah masih tegas dengan pendirian mereka. Apa yang penting adalah hubungan sihat. Dan saya tertarik bagaimana kedua-dua pasukan mula berani untuk menyanggah dan menyahut celahan yang diberi, yang diajukan dan teruskan semangat ini. Dan saya turut tertarik bagaimana mereka menggunakan berita yang terkini untuk menghangatkan lagi perdebatan pada malam ini. Syabas. Dan kita sudah pun rasakan bahang kehangatan perdebatan. Tak sabar saya untuk menyaksikan apa lagi pujahan yang akan ditampilkan. Tapi sebelum itu kita serahkan majlis kepada Shira Jusni. Silakan Shira.
Terima kasih Kai. Wah, saya teruja melihat ketajaman minda para pembahas kita pada malam ini untuk menegakkan segala fakta dan kajian secara meyakinkan. Yang lebih membanggakan adalah selesa dan lancarnya mereka bertutur dalam bahasa Melayu. Tadi seperti yang dikatakan kan, berkomunikasi secara bersemuka tu lebih efektif. Jadi sebab tu saya pun dapat rasakan kehangatannya. Tidak apa kata kita redakan sedikit, kita akan berehat seketika. Kita jumpa lagi dalam Bahas 4 PM. Selamat ulang tahun yang ke-75 4 PM. Teruskan usaha anda untuk menyantuni dan membangunkan masyarakat ke arah yang lebih baik. Dirgahayu 4 PM. Selamat menyambut ulang tahun yang ke-75 buat 4 PM. Tahniah saya ucapkan. Semoga 4 PM terus maju jaya. Selamat kembali dalam peringkat akhir Bahas 4 PM 2023 dengan mauduk teknologi digital berjaya mengeratkan hubungan sejagat. Kini, giliran pembahas ketiga daripada kedua-dua pasukan untuk ke depan. Sebelum itu, apa kata kita kenali mereka? Saya di sini tampil berdiri pihak penyangga. Marilah kalau berani. Positif dan gagah pendirian Al-Saghaf Al-Arabiyah. Dipersilakan kini pembahas ketiga dari pasukan pencadang. Silakan Nur Aisyah binti Jofri. Hulu malang pangkal celaka. Jika bumi tiada perhati, andai masih tertanya-tanya, mauduk tetap masih berdiri. Salam sejahtera berdiri saya selaku pencadang ketiga akan saya membidas kata-kata pihak penyanggah dengan terlebih dahulu. Pihak penyanggah telah mengatakan bahawa teknologi digital akan membawa lebih kemudaratan kerana pengguna teknologi digital akan menyerang sesama di teknologi digital. Tetapi kita harus memahami bahawa setiap yang wujud ada yang baik dan buruknya. Walaupun terdapat kesan-kesan negatif dalam teknologi digital, anda tidak boleh menafikan sebarang kejayaan yang diraihkan teknologi digital dalam merapatkan hubungan. Silakan Puan. Maaf Puan. Pihak penyanggah juga merangkul data seperti bagaimana hubungan antara suami isteri akan merosot disebabkan penggunaan teknologi digital. Tetapi ia tiada kaitan dengan mauduk kita pada hari ini kerana mauduk ingin memperbualkan tentang hubungan sejagat. Dan berbalik kepada definisi pihak pencadang, hubungan sejagat adalah hubungan yang secara universal. Disebabkan itu mereka tidak menjawab mauduk ini. Dan juga mereka mengatakan bahawa terdapat lebih kesan apabila mereka berbual atau berkomunikasi secara bersemuka. Tetapi apabila kita mengambil contoh seperti pandemik COVID-19, apabila orang tidak boleh berkomunikasi bersemuka dan mereka membuat rakan-rakan daripada negara-negara lain seperti negara Eropah, adakah kami akan menafikan bahawa persahabatan itu tidak benar? Silakan Puan. Silakan Puan. Tetapi keberkesanannya hanya jangka masa yang pendek pada masa COVID-19 sahaja. Apa pula dengan masa sekarang warga dewan sekalian? Terima kasih. Tetapi mauduk kita hari ini memperbualkan tentang bagaimana teknologi digital dapat mengeratkan hubungan sejagat. Kami ingin membuktikan bahawa ia dapat merapatkan jurang. Jika sebelum ini tanpa teknologi digital, orang-orang ini tidak akan boleh berkomunikasi dengan satu sama lain apabila mereka dari negara-negara yang lain. Justru ia mengeratkan hubungan sejagat. Izinkan saya mengingatkan anda kembali kepada kayu ukur kami iaitu selagi mana teknologi digital digunakan untuk membawa kolaborasi sedunia, selagi itu ia merapatkan jurang hubungan sejagat.
Selaku pencadang ketiga akan saya menghuraikan tunggak ketiga kami iaitu hubungan manusia bersama alam. Mengapakah hubungan bersama alam harus dibincangkan di dalam perbahasan ini? Ini disebabkan hubungan sejagat ialah apa-apa hubungan secara universal dan alam biodiversiti terjatuh di dalam hubungan itu kerana manusia dan alam mempunyai hubungan yang saling bergantung pada satu sama lain demi kelangsungan hidup. Lantas ia menunjukkan bahawa pengiratan antara manusia dan alam sangat penting sekali kerana jikalau keadaan alam semakin merosot, ia juga akan membuat manusia menderita. Warga Dewan dengan informasi yang berleluasa menerusi teknologi digital ramai pasti ketahui bahawa keadaan alam kami sekarang sedang berbahaya dan antara sebab-sebabnya ialah seperti perubahan iklim dan juga kepupusan haiwan liar. Demi menyelamatkan alam dan dunia kami, teknologi digital telah digunakan untuk menangani isu-isu sebegini. Sebagai contoh, silakan Puan. Apakah kaitannya dengan topik pada hari ini? Tunggak yang ingin saya membincangkan ialah hubungan antara manusia bersama alam dan seperti yang saya katakan di dalam definisi tadi ialah hubungan sejagat merangkumi hubungan secara universal dan alam biodiversiti terjatuh dalam hubungan itu. Kembali kepada hujahan saya. Sebagai contoh, kecerdasan buatan ataupun lebih dikenali sebagai AI terbukti membantu dengan pemeliharaan haiwan liar. Sebagai contoh, sebuah aplikasi yang bernama FinFinder yang dibuat di Singapura untuk mengenal pasti perdagangan haram jerung dan pari di lautan Singapura. Sebelum aplikasi seperti ini ditubuhkan, kira-kira 100 juta jerung dibunuh secara haram setiap tahun. Tetapi dengan aplikasi seperti FinFinder, ia dapat menggunakan AI yang dapat mengenal pasti sirip dan spesies jerung dalam masa seminit berbanding dengan seminggu sebelum ini apabila aplikasi ini belum ditubuhkan. Ia juga dapat menyelamatkan maklumat tersebut dalam pangkal data untuk penyelidikan dalam menyelamatkan jerung dari perdagangan haram. Selain daripada FinFinder, terdapat pelbagai penggunaan teknologi digital mampan demi pemeliharaan dan pemeliharaan alam seperti teknologi kereta elektrik. Malah dengan penggunaan teknologi digital sahaja, kita dapat mengurangkan kesan karbon dengan mengurangkan penggunaan produk fizikal seperti kertas. Menurut Ketua Pegawai Teknologi di Microsoft Singapura, Encik Richard Koh, AI berkebolehan dalam menyelesaikan masalah alam semesta dalam mencipta solusi untuk dunia yang lebih mesra alam di mana manusia dan alam boleh saling hidup sambil saling bergantung pada satu sama lain. Warga Dewan sekalian, dengan ini saya telah membuktikan bahawa teknologi digital tidak sahaja mengeratkan hubungan sesama manusia tetapi ia juga mengeratkan hubungan manusia bersama alam. Mohon untuk terus mencadang. Terima kasih Nur Aisyah. Nampaknya pihak pencadang telah mengemukakan hubungan alam sebagai di antara teras hubungan yang dimaksudkan dan mereka menyandarkan hujahan mereka kepada definisi. Dapatkah pihak penyanggah meruntuhkan hujahan mereka dan definisi ini? Sama-sama kita nantikan dan kita saksikan. Dipersilakan kini pembahas ketiga dari pihak penyanggah, Khatijah binti Mazalan. Terima kasih saya ucapkan kepada semua. Tampilnya saya pada hari ini tidak lain tidak bukan untuk meruntuhkan maudhu iaitu teknologi digital berjaya mengeratkan hubungan sejagat. Kami dari pihak penyanggah masih berpegang teguh dengan kayu ukur kami iaitu selagi mana kesan-kesan teknologi digital belum mencapai kriteria sebuah hubungan yang sihat dan telah mendatangkan kemudaratan ke atas hubungan sesama manusia, selagi itulah ia belum berjaya mengeratkan hubungan sejagat. Sebelum saya membentangkan tunggak kami yang terakhir, izinkan saya untuk membidas kata-kata pihak pencadang. Pihak pencadang telah mendatangkan tunggak-tunggak yang membuktikan bahawa teknologi digital hanya meningkatkan ilmu pengetahuan seseorang. Mereka tidak dapat mendatangkan bukti-bukti yang membuktikan bahawa teknologi digital telah mengeratkan hubungan sejagat. Justru itulah kami terlihat jelas bahawa mereka tidak tahu akan tanggungjawab mereka sendiri. Izinkan saya untuk
untuk membentangkan tunggak kami yang terakhir dari huruf A dari akronim MIA, iaitu dari peringkat antarabangsa, di mana sebahagian daripada negara mengalami campur tangan asing dari negara lain. Sidang Dewan sekalian, teknologi digital telah mempermudahkan pengintipan dan penipuan disebabkan penggunaannya yang sangatlah meluas sehingga akan sebahagian daripada negara menyalahgunakan teknologi digital ini dan telah menggodam sistem negara lain. Ia telah meningkatkan kadar subversi. Subversi adalah perbuatan melemahkan sebuah kuasa dan autoriti sistem ataupun institusi yang ditubuhkan. Kini, teknologi digital makin berkembang dan internet telah mencipta wadah baharu yang berkuasa untuk subversi. Terdapat negara-negara yang sedang giat membangunkan keupayaan serangan dan juga pertahanan. Menurut Menteri Hal Ehwal Negara K. Shanmugam, beliau telah mendatangkan salah satu contoh di mana sebuah negara itu terpedaya dengan kemasuk campur tangan dari negara lain. Ia telah mengakibatkan keraguan antara dua negara. Di negara Belanda, orang Rusia berpura-pura menjadi orang Ukraine dan telah mencetuskan perdebatan tempatan yang disokong oleh kempen maklumat yang salah yang telah menyebarkan cerita palsu tentang Ukraine. Dan pada akhirnya, pengundi Belanda mengundi menentang Ukraine. Terdapat juga kejadian di Singapura menurut Straits Times di mana maklumat peribadi 1.5 juta pesakit SingHealth termasuklah Perdana Menteri Lee Hsien Loong dicuri dalam serangan siber yang terburuk di Singapura pada tahun 2018. Menurut Menteri K. Shanmugam, mereka yang terlibat dalam kejadian ini merupakan pemerintah dari negara asing. Ia jelas menunjukkan bahawa teknologi digital telah membolehkan ancaman-ancaman seperti penggodaman dan memanipulasi alam siber. Terdapat juga ancaman kedua iaitu kempen pengaruh dengan izin Tuan Pengerusi influence campaign di mana sebahagian daripada negara menggunakan kuasa teknologi digital untuk melemahkan sistem negara. Menurut Menteri K. Shanmugam, semasa tempoh ketegangan Singapura bersama negara lain antara 2016 dan 2017, Singapura mengalami HIC dengan izin Tuan Pengerusi Hostile Information Campaign di mana mereka cuba melemahkan sistem Singapura. Terdapat ulasan dan video dalam talian yang telah dimuat naikkan oleh akaun media sosial dan kebanyakan daripada mereka adalah dalam bahasa Mandarin kerana mereka ingin menyasarkan penduduk Singapura yang berbahasa Cina. Kandungan ini telah diedarkan secara meluas melalui aplikasi sembang dan bertujuan untuk mempengaruhi sentimen rakyat Singapura. Ini sangatlah berbahaya sehingga akan Perdana Menteri Lee Hsien Loong sendiri memberikan amaran kepada penduduk Singapura pada rapat umum Hari Kebangsaan pada tahun 2022. Silakan Puan. Namun contoh yang anda katakan itu hanya kesan yang bahaya dan kita tidak boleh lepas daripada kesan yang buruk ataupun yang baik. Tetapi kini kita ingin mengatakan tentang mengeratkan hubungan. Apakah contoh itu mengenai dengan mengeratkan hubungan sejagat? Terima kasih. Ini menunjukkan bahawa mereka tidak memahami akan mauduk pada hari ini kerana tunggak kami telah jelas menunjukkan bahawa dengan adanya penggunaman seperti ini yang dibolehkan teknologi digital, ia telah merenggangkan hubungan antara satu sama lain, wahai warga dewan sekalian. Dan campur tangan sebegini amatlah berbahaya bagi negara yang berbilang kaum seperti Singapura kerana kami masih ingin mempunyai hubungan yang berharmoni antara rakyat Singapura yang berbilang bangsa. Bukankah tunggak-tunggak kami telah menjelaskan bahawa kesan-kesan teknologi digital ini belumlah mencapai kriteria sebuah hubungan yang sihat, malahan ia telah mendatangkan kemudaratan ke atas masyarakat antarabangsa dan juga berpotensi untuk merenggangkan hubungan antara satu sama lain. Dari sudut manakah ia berjaya mengeratkan hubungan sejagat jikalau terdapat ancaman-ancaman seperti penggodaman dan manipulasi di alam siber? Justru itulah mauduk pada hari ini iaitu teknologi digital berjaya mengeratkan hubungan sejagat runtuh. Terima kasih. Terima kasih Khadijah. Pihak penyanggah telah menzahirkan bagaimana penyalahgunaan teknologi dan serangan siber mampu meruntuhkan hubungan. Perbahasan belum habis lagi kerana sebentar nanti pembahas-pembahas kita akan menjalani pusingan yang lebih mendebarkan. Tapi sebelum itu, apa kata kita serahkan majlis kepada Shira Jusni.
Pusingan seterusnya ini sangat mencabar ya kerana ia bakal menduga kepantasan minda dan pengetahuan para pembahas kita. Mereka harus menyampaikan hujahan yang bernas dalam masa yang singkat. Sebab itulah pusingan ini dinamakan hujahan berapi. Jadi pasukan manakah yang teguh berani menegakkan pendirian dalam suasana yang sangat mendebarkan? Kita akan ketahui seketika nanti. Teruskan bersama kami di peringkat akhir Bahas 4 PM 2023. Selamat ulang tahun yang ke-75 kepada 4PM. Kami harap sejarah selama 75 tahun ini dapat memberi inspirasi kepada semua untuk terus menyumbang bersama 4PM. Dirgahayu 4PM. Selamat ulang tahun 4PM. Semoga terus berjaya dan terus menyumbang kepada masyarakat. 75 tahun bersama tidak berakhir di sini. Terima kasih kerana masih setia bersama kami dalam peringkat akhir Bahas 4PM di antara pasukan daripada Politeknik Ngee dan juga Madrasah Al-Sagof Al-Arabiah. Dan kita akan saksikan di sini dalam pusingan selanjutnya kita akan ketahui dapatkah pembahas kita membahas dan berhujah secara pantas dan tuntas. Kita akan saksikan dalam pusingan yang dinamakan Hujahan Berapi. Dalam pusingan ini, hanya 2 pembahas daripada setiap pasukan akan beradu bidasan dan pembahas akan melakukan bidasan hasil daripada hujahan yang dikemukakan oleh pihak lawan. Ingin saya ingatkan, pembahas tidak dibenarkan untuk mengungkapkan isi ataupun fakta yang baharu. Setiap pembahas diberikan masa 2 kali untuk berhujah dan setiap kali 20 saat. Dalam segmen ini, para pembahas akan dinilai berdasarkan bidasan yang kukuh dan tepat, kejayaan mereka meruntuhkan bidasan pihak lawan, faktor cekap, pantas dan spontan. Untuk pusingan yang pertama, kita akan dengarkan dahulu hujahan dari pasukan pencadang. Kita mulakan dengan pembahas pertama dari kedua-dua pasukan. Dipersilakan Nur Aisyah binti Jofri dari pasukan pencadang dan Amirah binti Muhammad Laili dari pasukan penyangga. Dipersilakan. Sedia? Masa anda bermula dari sekarang. Pihak penyanggah telah mengatakan bahawa tunggak-tunggak kami hanya memberitahu tentang bagaimana pengguna-pengguna teknologi digital hanya akan mendapat ilmu pengetahuan, tetapi kami baru saja membuktikan dengan inisiatif seperti inisiatif MeToo yang menunjukkan bahawa warga sedunia boleh bersatu dan terdapat tindakan kolektif menunjukkan bahawa kami boleh mengeratkan hubungan. Tetapi, wahai pencadang, seperti yang dikatakan oleh pembahas yang pertama bahawa teknologi digital boleh membawa kepada polarisasi di mana orang yang berfikiran bersama bersatu tetapi orang yang berfikiran lain berpisah. Dan ini tidak baik bagi masyarakat kita. Tetapi terdapatnya timbul dengan isu-isu yang negatif ini terdapat orang yang isu-isu negatif ini berada di luar talian dan juga di dalam talian. Justru dengan penimbulan isu-isu ini, kami boleh menangani isu-isu seperti ini. Dan adakah kami akan membiarkan mangsa-mangsa yang diam di luar talian untuk berdiam sahaja dan merana? Tetapi, wahai pencadang, dengan adanya teknologi digital, ia menerukkan keadaan seperti yang dikatakan pembahas ketiga bahawa ia boleh menjejaskan hubungan antara negara dan ini boleh membawa kepada peperangan. Baik, tamat sudah masa yang diberikan. Terima kasih Nur Aisyah dan juga Amira. Sila ke tempat masing-masing. Jelas kita terlihat semangat yang berkobar-kobar untuk menegakkan hujahan mereka. Dan kini dipersilakan pembahas kedua dari kedua-dua pasukan mengambil tempat. Dipersilakan Dian Permata Putri binti Marzuki dan juga dari pihak penyanggah Irsalina binti Juzaidi. Dalam pusingan kedua ini, kita akan mulakan dahulu dengan pasukan penyangga. Sedia? Mula. Adakah pihak pencadang bersetuju dengan Perdana Menteri Lee bahawa Singapura telah menjadi sasaran HIC ataupun Hostile Information Campaign yang merenggangkan hubungan antara Singapura dan negara-negara lain?
kami tidak setuju dengan pernyataan itu kerana terdapat banyak bukti yang menunjukkan bahawa Singapura dapat mengeratkan hubungan dengan negara yang lain. Namun, jikalau masih ada kemudaratan yang ketara dan juga belum lagi teknologi digital belum memenuhi kriteria hubungan sihat, bagaimanakah teknologi digital membuktikan kejayaannya dalam mengeratkan hubungan sejagat? Seperti yang dikatakan oleh pembahas kedua, menurut teori ikatan sosial seperti penglibatan, keterimaan dan juga memahami antara satu sama lain, ia dapat mengeratkan hubungan antara masyarakat. Baik, tamat sudah masa. Terima kasih. Meskipun suasana agak tegang pada malam ini, saya kagum dengan upayaan mereka. Kita kini memberikan ruang dan peluang yang terakhir bagi setiap pasukan untuk menggulung hujahan mereka. Dengan itu, saya mengundang penggulung dari pasukan Madrasah Al-Saqaf Al-Arabiah selaku pihak penyanggah untuk memulakan dahulu. Dipersilakan Khatijah binti Masalah. Tampilnya saya sekali lagi dari pihak penyangga untuk menggulung rentak perdebatan pada hari ini. Maka izinkan saya untuk menerangkan mengapa pihak pencadang gagal dalam mendirikan tanggungjawab mereka. Sepanjang perdebatan hari ini, 2 daripada 3 tunggak mereka telah membuktikan bahawa teknologi digital hanya meningkatkan ilmu pengetahuan. Ini menunjukkan bahawa mereka tidak tahu akan tanggungjawab mereka sebagai pihak pencadang dalam mauduk hari ini. Sebagai pihak pencadang, mereka harus mendatangkan kebaikan teknologi digital ke atas masyarakat, individu dan antarabangsa dengan syarat kebaikan tersebut dapatlah mencapai penanda arah sebuah hubungan yang baik. Kebaikan tersebut juga harus menjadikan masyarakat, individu dan antarabangsa lebih mengenali, lebih rapat dan mempunyai hubungan baik dan tidak berkelahi. Malangnya, mereka gagal dalam mendatangkan kebaikan tersebut dan mereka telah mendatangkan tunggak-tunggak yang belum lagi mencapai kriteria sebuah hubungan yang sihat. Tidak mengapa, mujurlah kami dari pihak penyanggah telah membentangkan definisi konseptual dan kayu ukur yang lebih kukuh dan realistik. Kami telah mendatangkan tunggak-tunggak yang membuktikan bahawa kesan-kesan teknologi digital ini belum mencapai kriteria sebuah hubungan yang sihat dan tidak berkelahi. Kami juga telah mendatangkan tunggak-tunggak yang membuktikan bahawa kesan-kesan teknologi digital ini mempunyai kemudaratan ke atas masyarakat, individu dan juga antarabangsa. Nah, tampilnya keburukan-keburukan teknologi digital ini dari 3 peringkat melalui akronim MIA. M yang pertama iaitu masyarakat, di mana sebahagian daripada masyarakat mengalami polarisasi ataupun kerenggangan disebabkan perbezaan pendapat dan ini dibolehkan dengan wujudnya teknologi digital. Yang kedua iaitu individu, di mana individu ketagih dengan teknologi digital ini sehinggakan komunikasi bersemuka mereka berkurangan dan mereka tidak mahu melibatkan diri dengan masyarakat di sekeliling mereka. Hubungan sejagat tidak akan dieratkan jikalau hubungan antara satu sama lain belum dijalinkan dan belum dieratkan. Yang terakhir adalah antarabangsa, di mana sebahagian daripada negara mengalami campur tangan asing dari negara lain dan ia telah mengakibatkan ancaman-ancaman seperti penggodaman sistem negara dan juga manipulasi di alam siber. Nah, bukankah tunggak-tunggak kami telah jelas menunjukkan bahawa kesan-kesan teknologi digital ini bukan sahaja belum mencapai penanda arah sebuah hubungan yang baik dan tidak berkelahi, malahan ia telah mendatangkan kemudaratan ke atas masyarakat, individu dan antarabangsa. Justru itulah kami mengatakan bahawa teknologi digital belum berjaya mengeratkan hubungan sejagat. Kini, izinkan saya untuk mengakhiri dengan serangkap pantun. Hubungan baik penting sekali agar insan sedunia bersatu hati. Pasukan Al-Saqaf datang kembali demi piala Hawazi Daipi. Terima kasih. Demikian tadi rumusan daripada penggulung pihak penyangga Khadijah. Mereka masih tegas dengan pendirian mereka di mana kemudaratan dan juga hubungan yang tidak sihat bakal meruntuhkan hujah daripada pihak pencadang. Tapi adakah pihak pencadang akan menangkis hujahan mereka? Untuk itu kita akan persilakan pembahas
daripada pihak pencadang daripada Politeknik Ngee Ann, Nur Ifkah binti Hazli untuk memberikan penggulungan mereka. Salam sejahtera buat kali kedua. Bergerak selaku penggulung pasukan, izinkan saya untuk merentukan kesemua tugas-tugas pihak penyangga. Pihak penyangga pertama mengatakan tentang masyarakat dan bagaimana teknologi digital membawa kemudaratan. Tetapi, tanpa teknologi digital, hal buruk tidak akan diketahui dan disedari oleh khalayak ramai. Lantas, teknologi digital membolehkan kita untuk bersatu dan bekerjasama untuk mengatasi isu-isu yang sedang diketengahkan. Penyangga kedua pula sedang mengatakan dari segi individu di mana ada perasingan sosial. Dari segi kehilangan interaksi bersemuka. Hubungan sejagat tidak mengambil kira hubungan secara dalam talian maupun bersemuka. Ia tetap sebuah hubungan yang juga diambil kira. Cara lain seperti mesej, panggilan telefon dan banyak lagi. Penyangga ketiga pula berhujah tentang antarabangsa dari segi berperang antara dua negara. Tetapi setiap yang wujud ada yang baik dan keburukannya walaupun terdapat kesan-kesan negatif dalam teknologi digital. Anda tidak boleh menafikan sebarang kejayaan yang diraih oleh teknologi digital dalam mendapatkan hubungan sejagat. Kayu ukur pihak penyangga telah diberikan adalah kesan-kesan teknologi digital yang belum mencapai kriteria yang sihat yang akan membawa kemudaratan kepada manusia. Tetapi kayu ukur ini sangat general. Maudu fokus kepada terhadap hubungan sejagat di mana tentu sekali ada keburukan dan kebaikan. Tetapi pihak penyangga tidak dapat menindakkan kejayaan teknologi digital yang telah berjaya dalam menyatukan negara. Warga Dewan untuk menentukan maudu, pihak penyangga seharusnya menafikan kesemua kejayaan teknologi digital dalam mengeratkan hubungan sejagat yang telah kami kedepankan. Selagi mana teknologi digital digunakan untuk membawa kolaborasi sedunia, selagi itu ia mendapatkan jurang hubungan sejagat. Pencadang pertama telah menghuraikan tentang hubungan antara negara. Pencadang kedua telah menghuraikan tentang hubungan antara masyarakat. Pencadang ketiga pula telah menghuraikan tentang hubungan antara alam. Teknologi digital merupakan satu wadah yang digunakan tujuan untuk memudahkan kehidupan, merawat kelemahan dalam masyarakat dan mencegah daripada ancaman yang akan datang demi melindungi kesejahteraan dunia. Setiap yang wujud ada baik dan buruknya. Kelemahan teknologi digital tidak boleh menjadi penyebab bagi penafian atas segala kebaikan yang telah kami raihkan darinya. Teknologi digital menjadi teman antara aku, kau dan mereka. Akhir sesi sudah perbahasan. Akhir kata Ngee Ann yang punya. Demikian tadi penggulung bagi pasukan pencadang dan kita telah pun mendengarkan semua hujahan daripada kesemua pembahas dalam membahas 4 PM peringkat akhir malam ini. Dan saya sebenarnya tak sabar untuk melihat ataupun menyaksikan siapa yang akan menjulang piala Hawazi Daipi yang bersinar-sinar dari sudut mata saya bersama Syira kini ini. Bagaimana Syira? Saya akan serahkan majlis kepada anda. Ya, terima kasih Kai, lebih bersinar kerana sebelah saya saja ya nampaknya piala ni. Ya, sebenarnya saya terkesima melihat kewibawaan mereka menguasai gelanggang perbahasan pada malam ini. Dan tentunya bukan perkara yang mudah untuk menyampaikan hujahan sambil mengawal perasaan gemuruh tu dalam masa yang ditetapkan. Jadi syabas kepada kesemua pembahas, berikan tepukan kepada mereka. Ya. Yang pastinya panel penilai kita menggalas tanggungjawab yang lebih besar ya. Saya tidak boleh bayangkan berada di tempat mereka. Pasti sukar untuk menentukan pasukan manakah yang layak dinobatkan sebagai juara. Betul tak panel penilai? Saya tak nampak tapi saya tahu ya. Jadi dengan itu kita tak perlu peningkan kepala kerana mereka lebih arif untuk menentukan keputusan yang adil dan saksama. Kini apa kata kita rehat seketika? Selepas ini kita akan ketahui keputusan juara Bahas 4 PM 2023. Jangan ke mana-mana. Bertemu kembali dalam peringkat akhir Bahas 4 PM 2023.
Kita telah menyaksikan malam ini perdebatan yang hangat di antara pasukan Politeknik Ngian dan juga Madrasah Al-Sagof. Masing-masing mempunyai strategi tersendiri. Sama ada HHH ataupun MIA, apa yang penting sekarang adalah PhD. Piala Hawazi Daipi. Siapakah yang bakal menjulang piala ini? Sebelum itu, apa kata kita dengar dahulu rumusan panel penilai kita. Saya serahkan majlis kepada Ketua Panel, Dr. Saeedah Buang. Dipersilakan. Terima kasih, Tuan Rusdi. Kata berjawab, gayung bersambut. Strategi diatur, tutur bicara. Hebatnya debat, bak panah bersusur. Intelek menggempur, gentar tiada. Begitulah perdebatan yang hangat dan seru yang dipersembahkan oleh kedua-dua pihak pencadang dan penyangga. Cakupan isi bagi pihak pencadang dan penyangga amat luas dan menyeluruh. Kami teruja kerana ini membuktikan bahawa anda telah membuat kajian yang amat luas dan mendalam yang merentas seantero dunia. Syabas. Kami menyaksikan percubaan dari kedua-dua belah pihak untuk mencelah demi merobohkan pendirian pihak lawan dan juga memutuskan alur pemikiran mereka. Tetapi nampaknya dalam pusingan ini, kedua-dua pasukan seperti kata peribahasa, takkan rintang rusa akan tanduknya. Di mana celahan-celahan tersebut tidak dapat mengganggu penyampaian yang dicabar kerana ketekunan anda untuk mempertahankan pendapat anda dengan begitu bijaksana. Di sini saya ingin membawa kata almarhum budayawan yang kita kasihi, iaitu Pak Tenas Effendi, tentang muda kelapa, yakni anak muda yang berhemah, berfikiran kritis dan lunak bicara seperti yang kita perhatikan dalam perbahasan hari ini. Elok di tengah, baik di tepi. Di muka mulia, di belakang terpuji. Di darat menakah, di laut menjadi. Di hulu dipercaya, di hilir dihormati. Sekian, terima kasih. Terima kasih Dr. Saeedah selaku Ketua panel penilai kita untuk bahas peringkat akhir malam ini. Yang pasti kita harus tahu siapa pemenangnya dan siapa yang akan menjulang piala pusingan Hawazi Daipi. Untuk itu, saya serahkan majlis kepada Shira Jusni. Terima kasih, Kai. Wah, inilah masa yang semua nanti-nantikan. Pasukan manakah yang bakal menjadi juara bahas 4PM 2023. Sebelum keputusan diumumkan, majlis ingin menjemput ke pentas tetamu kehormat Menteri di Pejabat Perdana Menteri dan Menteri Kedua Pendidikan Berangkap Ehwal Luar, Dr. Muhammad Maliki Osman. Beliau diiringi Yang di-Pertua 4PM, Encik Nasar Muhammad Zain dan pengerusi bersama Akademi Bahas 4PM, Encik Kamal Ashraf. Dipersilakan. Saya akan umumkan pemenang bagi pembahas terbaik dahulu. Pembahas terbaik akan menerima voucher wang beserta piala jatuh kepada Nur Aisyah binti Jufri dari Politeknik Ngian. Kini saya akan umumkan pula pemenang bagi pembahas terbaik keseluruhan siri bahas 4PM 2023. Pembahas terbaik keseluruhan ini akan menerima voucher wang beserta piala Izzuddin Tahir Ali. Pemenangnya ialah Khadijah binti Maslan dari Madrasah Al-Sagof Al-Arabiyah. Dan kini tiba masa yang dinanti-nantikan. Saya akan mengumumkan
juara Bahas 4 PM 2023. Dan kemudian disusuli dengan naib juara. Namun naib juara akan lebih dahulu menerima hadiah ya. Baiklah. Juara Bahas 4 PM 2023 disandang oleh Madrasah Al-Sagaf Al-Arabiah. Dengan itu saya mengundang naib juara Politeknik Ngee untuk menerima hadiah daripada tetamu berhormat Dr. Maliki Osman. Silakan. Naib juara menerima hadiah voucher wang serta piala individu. Seterusnya saya mengundang juara Bahas 4 PM 2023 Madrasah Al-Sagaf Al-Arabiah. Juara Bahas 4 PM 2023 menerima piala pusingan Hawazi Daipi, voucher wang dan piala individu. Kini yang di-Pertua 4 PM Encik Nasser akan menyampaikan sebuah cenderamata khas kepada tetamu hormat kita sebagai tanda penghargaan kerana sudi meluangkan masa bersama kami malam ini. Terima kasih Dr. Maliki Osman. Ya, tidak lupa juga kepada para hadirin dan penonton sekalian kerana telah sama-sama menyaksikan peringkat akhir Bahas 4 PM 2023 pada malam ini. Berikan tepukan kepada semua juga. Ya, dengan itu sehingga kita bertemu lagi pada lain kesempatan. Saya mewakili pengerusi Bahas 4 PM 2023 Khairin Saharum mengucapkan Dirgahayu 4 PM, salam hormat dan selamat malam semua.